Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Untuk video ni saya fokuskan asas pembinaan laman web menggunakan Wix. Wix.com. First sekali, anda pergi ke Wix. Type je dekat Google W-I-X. Wix. Enter. Dan di sini akan jumpa dah Wix.com. Okay, masuk dalam Wix.com. Design ni akan sentiasa berubah. Tak semestinya sama macam dengan tertera di skrin sekarang. Tapi walau bagaimanapun, apapun sahaja design yang ada ni, anda just click start now sahaja. Start now ni, sekarang ni dia akan masuk ke account saya sebab dia boleh detect saya punya account. Kalau dia anda belum ada account, saya log out ya. Log out. Okey. Kadang-kadang dia akan keluar design yang macam ni. Pun sama, anda boleh klik get started ataupun dekat atas ni sign in yang sini ya. Okey, kalau anda dah ada account, klik sign in. Kalau belum ada account, klik get started. Bila anda klik button ni, dia akan membawa ke log in ataupun sign up page yang ini. Kalau belum ada account, sila daftar dengan klik sign up free. Tidak ada apa-apa bayaran. Bagi email dan juga masukkan password. Itu sahaja. Anda juga boleh sign up dengan menggunakan account Google dan account Facebook ataupun account Apple. So, saya dah ada account dekat sini dan saya dah ada email dan password dekat sini. Just log in. Bila kita log in, inilah account Wix kita. Di sini, sekiranya anda keluar design yang lain, anda boleh klik dengan klik button Wix logo dekat atas ni. Dia akan keluar macam yang tertera di skrin sekarang. Saya dah ada satu, dua page. Dua website maksudnya. Dua website. Satu website dan dua website. Ini ialah domain website saya. Oops, sorry. Saya keluar patah balik tadi. Ini ialah domain website saya bawah ni. Cikgu Yasir ni dia boleh detect menggunakan account kita yang kita daftar menggunakan email kita tu. Yang ni kita tak boleh ubah. Wix.site.com ini ialah domain Wix. Kita tak boleh ubah. Dan kita hanya boleh ubah di belakang saja slash apa page kita. Website kita. Boleh ubah belakang ni. Ini kita panggil sebagai subdomain. Kita menggunakan subdomain Wix. Sekiranya kita ingin menggunakan domain sendiri, contohnya macam dengan saya nak gunakan cikguyasir.my contohnya, ataupun cikguyasir.com ataupun cikguyasir.com.my contohnya, ataupun apa saja nama, bajumurah.com.my contohnya lah ya. Itu adalah domain kita sendiri. Yang itu kita kena upgrade package menjadi package berbayar. Alright. First thing first, apabila kita masuk ke account Wix, kita nak buat website. First kali untuk buat website, kita klik create new site dekat sini belah kanan. Atas ni belah kanan. Create new site. Klik create new site. Yang ni kita what kind of website are you creating? Dia bagi example dekat bawah ni, adakah kita nak buka online store, portfolio, blog, consultant, technology company dan sebagainya, kita boleh letak kat sini. Saya ambil kaedah untuk tidak memberitahu dia sebab dia tanya ni untuk dia nak suggest kepada kita team. So, saya skip je. Klik bawah skip. Dan dia tanya lagi sekali, apa yang kita nak masukkan, value added yang kita nak masukkan, plug in yang kita nak masukkan.
ciri-ciri yang kita nak masukkan dalam website kita tu. Adakah kita ada chatting, ada online store, ada booking, ada event. Saya tak pilih salah satu, semua ni saya tak pilih. Saya just skip. Sampai ke sini, kita pilih yang sebelah kanan ni, create your website with the editor. Okay. Yang ini, Wix ADI ni, dia orang yang akan buat. Yang ini, dia tak menepati citarasa kita sebab kita dia tanya soalan-soalan macam tadi dan terus keluar template. So, saya prefer kita gunakan create your website with the editor. Kita pilih template kita sendiri dan kita edit sendiri. Edit a template. Di sini ada ribuan design. Kita boleh pilih mana yang kita nak. Yang ni mungkin tak keluar semua. Kalau nak keluar semua, kita klik je sini. All templates. Yang ni eh. All templates. Klik all templates. Dia akan keluar semua lah. Banyak page yang ada. Ni. Banyak page yang ada ni. Ribuan jenis. So, katalah saya nak buat saya punya CV. Biodata saya. Ini ada creative CV contohnya. Saya buat yang ni. Saya pilih edit. Kalau nak tengok dulu design dia macam mana, kita klik view. Okay, inilah design dia. Simple saja. Dan ini ialah page yang ada. Page 1, page 2, page 3. Simple saja. So, saya nak ambil yang ini untuk nak buat saya punya biodata. Jadi, saya klik edit design. Kalau tak nak, kita buang pangkah dekat atas, pangkah, buang. Dia akan batas balik ke tadi dan kita boleh pilih design yang lain. Kita habiskan masa untuk nak tengok design lagi bagus sebab ia akan memudahkan kita edit nanti. Sekarang saya dah pilih satu design. Okay. So, bila pilih satu design ni, kita tunggu dia loading design tersebut. Then kita dah boleh start edit kita punya website. Saranan saya, minta maaf, saranan saya untuk nak cepat siap, kita ikut saja design yang ada. Cuma kita double click dan edit, double click edit, double click edit, tukar gambar, masukkan video, itu sahaja. Okay, jadi first time dia akan jadi macam ni, kita klik mana-mana ruang kosong. Right? So, next video, saya akan tunjukkan cara macam mana kita nak mula edit.